Seoul City. Seoul City, yang ingat dah ya? Seoul City. Orang Malaysia ni memang penuh adab dan sopan. Bukan orang Melayu saja tau. Semua bangsa dekat Malaysia ni memang kita punya keistimewaan macam ni. Setiap kali saya pergi travel ke overseas, bila saya balik saja daripada holiday, contohnya saya pergi Indonesian. No. No, similar. So in Indonesian it's apa kabar and Malaysia is Apa khabar? Berapa lama kamu di Switzerland? 6 malam. 6 malam. 6 malam. Hebat. 6 malam ya. Gurau di sini sangat cantik kan? Saya cabar diri sendiri. Okay, bila pergi pasar ni jangan cakap sepatah English. Hai, welcome again to Sari Ting Ting. Hai semuanya, bertemu kembali bersama Sari Ting Ting di sini. Semoga kalian senantiasa diberikan kesehatan, dipermudahkan juga segala urusannya. Amin. Nah, di sini ada video ya, katanya momen paling bangga jadi rakyat Malaysia di luar negara. Nah, sebelum kita lanjut ke videonya, korang sebagai rakyat Malaysia, apa momen yang paling membanggakan itu? Kalau ada pengalaman, coba korang share di kolom komentar sebelum kita lanjut ke videonya. Sudah? Oke, so terima kasih ya kepada kalian yang sudi komen. Nah, kita dengarkan nanti beberapa video yang lainnya. Pastikan kalian tonton video ini sampai akhir ya. Jangan lupa klik tombol subscribe-nya. Support Sari sampai channel ini 100.000 subscriber. Terima kasih. Jom, langsung saja ya. Jalan Seoul City. Seoul City, yang ingat dah ya? Seoul City Stadium. Okey. Stasiun Seoul City. City Stadium Station. Ke sana naik kereta api. Naik kereta api. Kereta api merah. Nomor 2. Nombor 2. Okey. Baguslah you pandai cakap Malaysia. Kalau dari sini ke sana jalan kaki kira-kira 15 menit. Atau saya kurang tahu. Ke sana ini sudut ini belok kanan, bawah tanah seberang. Ini dua jalan seberang, ini ke sana bus berhenti ada. Bus. Sana naik bus. Oh, ada bas juga lah. Tapi saya tidak tahu nomor. Kita tak tahu nama mana bas dia. sangat. Kalau kita travel ke overseas, kalau kita jumpa orang yang dah pernah datang Malaysia, dia akan puji negara kita ni. One time saya dengan husband pergi Chamonix. Dia adalah border antara France dengan Switzerland dan tempat orang pergi ski tau. So kita orang pergi kat situ dan masa kita orang pergi makan kat kedai kebab halal tu, ada seorang Mak Saleh ni, dia tanya, kita orang dari mana? So bila kita orang cakap dari Malaysia, dia cakap dia dari UK. Dan so dia kata lah Malaysia sangat best. And one thing yang dia sebut adalah dia suka budaya dekat Malaysia ni sebab kita sangat family oriented. So dia kata bukan setakat family macam family kecil kita, tapi family besar. Contohnya dia kata kalau dekat UK, kalau diorang ni nak jumpa family diorang macam adik-beradik, abang kakak semua, diorang kena buat appointment lah and then set a restaurant and then diorang jumpa sama-sama at like designated time. So dia tak boleh lah selalu jumpa. Tapi dia kata kat Malaysia ni masa dia pergi, senang sangat. Macam orang tu pergi dekat mamak, maple, and then tiba-tiba adik-beradik dia datang. So sangat-sangat mudah lah nak berkumpul adik-beradik. Dia kata kita boleh just cakap dalam grup WhatsApp, so semua orang datang. Tak adalah macam saya tak boleh, saya tak datang, saya busy semua. So kalau dia kata dekat UK ni diorang kena set appointment lah supaya semua orang free waktu tu. Tapi kat Malaysia ni kita lebih mudah, easy going. Macam kadang-kadang dia kata you duduk dekat situ, kat Maplek kat situ, and then tiba-tiba kawan you datang. Then macam it's a gathering. Dia kata it's so like family oriented and it's so like full of relationship lah, dia kata. So sangat best lah benda tu. Berapa lama kamu di Switzerland? 6 malam. 6 malam. 6 malam. Hebat. 6 malam ya. Gurau di sini dekat sangat luar cantik negara kan? ya. Baru bulan 5 kami berada di Malaysia. Dia belum pernah ke situ, jadi kami ini Bulan 5 datang Malaysia, datang Terengganu, cantik. Oh, bukan bulan 5 tahun ini. Sudah yang sudah. baru lalu. Kami pergi Tawau, KK, Sipadan. Kami pergi Lainnya di situ. padu ya. Bagus. Dan dia baru cuba Milo Ice. Mila Ais. Tertarik. Oh ya, tertarik semua. Juga roti canai.
Makanan Malaysia. Ada satu kedai di KL baru disebut nasi lemak burung hantu. Berarti ya itu famous. Sedap sekali. Sampai sana ya. Datang Terengganu lagi banyak nasi lemak sedap. Ya kah? Ya. Terengganu ada pulau yang cantik-cantik sana dekat Pulau cantik. Pulau Diving di Island. situ kah? diving ada. Diving dekat ramai turis datang untuk diving. Wow. Okay, next time we gotta go to Terengganu. Terengganu. Oh, jumpa orang luar negara di Switzerland. Jumpa Mak Saleh ini boleh cakap bahasa Melayu pula, dia orang Sembang ya. Kami jumpa orang Pusiage, Kakak Melo di Sepenil. Cindy dari mana? Saya berasal dari Australia. Australia. Which part di Australia? Sebenarnya saya dari Queensland, tapi lama saya di Melbourne. Melbourne. Jadi saya rasa itu macam kampung hati saya. Melbourne. Ya. Kamu semua orang Semenanjung? Semenanjung, betul. Tapi saya pernah naik Gunung Kinabalu. Gunung Kinabalu. Itu macam mimpi saya. Impian. Oh, tak pernah Tapi kaki tak boleh. lutut saya lari 3 kali sudah. Hello. Where you guys from? Malaysia. You speak Malaysian? Yes, of course. Of course. How do you say how are you in Malaysia? Apa khabar? That's Indonesian. kabar? No. No, similar. So in Indonesian it's apa kabar and Malaysia is Apa khabar? how do you say Kabar. hello, salam? Hi. How do you say I love you in Indonesian? Indonesian. Oh no, sorry. How do you say I love you in Malaysian? Saya sayang awak. Saya Saya awak. sayang awak. Saya sayang awak. I'm from Japan. Ah. Konnichiwa. Nihongo dekiru? ちょっと。ちょっと。ちょっと。 Oh. Japanese pula. Wah, isi teru ya. You know me? You see me? You're stalking me? No. Okay, you've been stalking me. I know. All Malaysia people will be like, oh. Okay. All right. Thank you. Okay. Apa kabar? Thank you. Bye bye. Bye bye. Nak lepak di kampung, tak mesti risau apa-apa. Ada ni, si Kak Boy dengan si Bella. Ini Orang moto jahat Mak main nanti Saleh ya. digigit kan? Kan? Moto Mak Saleh dulu. Teman-teman, nah itu tadi banyak ya orang. Inilah sesuatu yang membanggakan. Mereka orang luar negara jumpa di sana ya. Boleh bersembang cakap bahasa Melayu. Yang lebih mantapnya lagi kalau orang Mak Saleh luar negara itu dia bukan hanya cakap bahasa Melayu basic saja, dengan logat-logat negeri dekat sini. Ada logat KL, ada juga logat Terengganu, ada Kelantan ya. Wow. Ada macam itu. Nanti kita akan reactionkan beberapa video mereka. Bukan just cakap Melayu biasa saja. Siap dengan logat negeri yang ada dekat sini pula. Okay, so inilah sesuatu yang mungkin membuat orang Malaysia itu ya bangga juga lah ya. Dekat luar negara, jumpa di sana. Jumpa dengan mereka itu boleh bersembang menggunakan bahasa Melayu ya. Tapi beberapa orang itu tadi yang dijumpainya bahasa Melayunya mantap juga ya. Ada yang jumpa di Spanyol, ada yang jumpa di Switzerland, Korea ya. Oke, terbaik lah ya, mantap. Oke teman-teman, nah kita akan reactionkan lagi beberapa video oleh Mak Saleh ya, yang memang fasih ya cakap bahasa Melayu dengan logat-logat negeri di Malaysia ini. Oke, so jom kita tonton videonya. Berkecap Melayu. Saya cakap mesti kena henti dan cuba makanan kasar. Makan kat sana. Saya baru 6 tahun. 6 tahun, tak baru lagi. Baru lah. Dia makan banyak sama belacan. Budu pun dah makan budu. Dah makan budu. Makan budu. Sakita. Kali pertama saya sampai sini, saya tinggal dengan 3 orang Singapura. Satu dari mereka orang Melayu. Mungkin dia rendah hati atau rendah diri, tapi dia selalu cakap, my Malay is so bad, I don't like speaking it. Bertutur dalam bahasa Melayu 27 tahun. Saya sangat suka belajar bahasa. Sekarang saya sudah boleh cakap mungkin 5 bahasa jumlah. Bahasa Inggeris sudah tentu, Jerman, Portugis, Jepun dan Melayu. Saya rasa pada mula itu sangat mencabar sebab kita belum tahu asas-asas bahasa dan itu sangat
sukar untuk menyatakan diri. Tapi bila kita dah tahu asas-asas bahasa dan sudah boleh bercakap sedikit dengan orang lain, itu rasa sangat memuaskan dan membahagiakan saya rasa. Jadi saya sangat bersyukur bila saya boleh berbual dengan orang Melayu dalam bahasa mereka sendiri. Saya sendiri buat macam inisiatif, okay, saya nak betul-betul faham bahasa ni. Saya kena sendiri make an effort untuk belajar. Masa tu setiap hari Sabtu saya akan pergi pasar. Dan saya cabar diri sendiri, okay, bila pergi pasar ni jangan cakap sepatah English. Walaupun saya punya BM memang kurang sangat, saya akan paksa diri untuk belajar. And because of that, you've lost your accent. I know, right? Masa saya mula-mula datang Malaysia, saya memang ada bisnes sendiri berkaitan dengan digital marketing. Oh, wow. So masa tu saya ada pengalaman dengan website. So bila saya mula belajar BM, so saya buka satu blog dan saya tulislah pasal makanan. Sebab saya suka makan. Saya ada cerita pasal saya pergi kedai ni, pergi sini. So itulah bermula sebagai konten makanan. Tapi ada satu hari tak tahu macam mana dia dah jadi viral dekat Facebook group. Ada orang share blog macam, wow, Mak Salleh ni tulis bla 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 kan. So dah mula pressure lah macam, oh alamak ada orang yang baca blog. Lepas tu ada orang komen, oh Riz cuba pergi sini, cuba pergi sini. Riz kita nak tengok video you cakap juga. So di situlah bermula konten sebenarnya. Tapi dia tak pernah sangka pun dia akan jadi macam full time sampai sekarang dah 10 tahun buat benda ni. How do you say rice in your language? I speak Arabic, so we say riz. I speak Bahasa Melayu edisi orang Putih Bodo, and we just call it narsai or nasi or nasty because saying nasi is too difficult. Betul. Tapi lepas tu kita tengok itu pun tak cukup. Dia minta air kita pula. Saya tak suka kalau seorang orang minta air. Muka Mak Salleh betul ya. Saya okey je, saya bagi je. Tapi dia, saya bagi tahu awak itu tak cukup. Itu tak cukup. Itulah saya sudah macam tu lah saya cakap. You kena buat air. Lepas tu kita macam ingat nak keluar. Jalan salah ke apa-apa berlaku. Betul. Kita sejam, 2 jam, 3 jam lagi. Boleh. Kita kalau track tahu, tak ada masalah. Kalau kita track tak tahu, itu yang kita cakap tadi. Tapi saya biasa bawa orang sukarelawan kan. Saya kena cakap ke mereka sebab saya punya job bukan untuk tidak ada aksiden kemalangan tak. Tapi saya tak boleh buat kerja bodoh-bodoh. Contoh dia macam tempat curam saya, tak apalah biar je. Atau dia buat macam ada longkang, tak apa kita lompat. Kalau dia buat aksiden masa tu lagi susah. Salah saya. So tapi dia risiko mula daripada pagi. Sebab kalau dia tak minum cukup, nanti dia dahaga, dia lagi penat. Jadi memanglah dia akan jatuh sebab dia penat. Dia penat, semua akan efek kepada air. So jadi untuk kurangkan risiko, terus saya mula dari saya cakap tentang air. Kenapa air penting macam tu. Lepas tu sebelum kita masukkan, silakan semua minum. Lepas tu masa kita jalan, dalam setiap 30 minit kita berhenti. Saya cakap rehat. Saya cakap rehat untuk minum. Sebab dia pun dewasa. Jadi saya kalau budak senang saya bagi arahan. Tapi dia dewasa. Jadi saya kena ajak. Tapi pagi-pagi saya dah cakap ni masalah awak akan dahaga. Petang dahaga. Jadi pagi kena bermula dah. Sebelum rasa dahaga kena paksa minum sikit. Dah sedar dahaga sangat, tak boleh minum cukup. Tak masuk. Okay. Orang Malaysia ni memang penuh adab dan sopan. Bukan orang Melayu saja tau. Semua bangsa dekat Malaysia ni memang kita punya keistimewaan macam ni. Setiap kali saya pergi travel ke overseas, bila saya balik saja daripada holiday, contohnya saya pergi macam 2 minggu, 3 minggu, bila saya balik saja saya memang saya rindukan budaya Malaysia tu. Sebab kita ni kalau kat sini, kita ni mudah tersenyum. Dan kita kalau macam orang pandang kita pun kita macam kita senyum. Tapi kalau kat overseas, kalau kata saya pergi kat Europe, dia ada budaya-budaya yang berbeza. Contohnya kalau kita pergi macam Switzerland, semua orang senyap saja. Kalau kita pergi ke Austria, Paris, French people, dia orang tak suka tak orang bercakap-cakap. So semua orang macam diam saja. You tak boleh pandang-pandang orang. So kalau kata you pandang orang, diorang pun takkan pandang you, and they will never smile at you at all. So benda tu actually bila kita pergi overseas, kita kena adapt lah kepada budaya mereka. Sebab doesn't mean budaya mereka tu tak betul.
Cuma kita sebagai orang Malaysia yang dah biasa dengan hospitality Malaysian, kita akan rasa rindu sebab Malaysia ni lain. That's why kalau korang tengok dekat YouTube semua, Mak Saleh akan cakap hospitality kat Malaysia ni sangat-sangat terbaik. Dan ramai orang-orang dari US, orang-orang dari Europe yang pindah menjadikan Malaysia ni sebagai second home under Malaysian second home. Sebab Malaysia ni first, cost of living tu rendah, and then diorang kata diorang dah bayar yang murah tapi dapat duduk dekat satu kondo yang ada semua facilities. Dekat sana tak ada. Apartment dekat sana, kalau korang pergi kat Europe, apartment diorang, apartment lama, dia tak adalah swimming pool ke, playground ke, trekking, jogging ke, ataupun court badminton. Tak ada, semua tu tak ada. Tapi kalau kat Malaysia ni, kita punya kondo ada facilities. Sekurang-kurangnya mesti ada playground untuk anak-anak. Jadi sangat-sangat seronok, sangat-sangat mesra untuk family. That's why lah I selalu tengok YouTube foreigners yang bila diorang datang kat Malaysia, diorang akan sangat-sangat in love. Masa saya kecil, saya ada banyak, saya macam nomad lah kan, selalu ikut ibu ayah belajar dekat overseas. So jadi macam masa baby pun dah kena pindah duduk dekat UK. Ibu saya sambung belajar dekat sana buat PhD. Kemudian ayah saya pindah ke New Zealand pula masa sekolah rendah. Jadi saya bersekolah kat sana. Jadi saya ni banyak membesar dekat luar negara juga dan membesar dekat Malaysia. Tapi kalau saya macam belas-belasan, 20, saya mungkin akan rasa seronoknya duduk dekat luar negara. Tapi bila saya dah masuk macam 30s, kita dah tengok banyak dan kita akan compare, kita akan rasa, ya Allah, negara aku memang paling terbaik untuk membesarkan anak-anak dengan gaya hidup orang Islam. Sebab dekat sana, kalau you travel, you akan rindu sangat nak dengar bunyi azan. Kalau kat sini kita dah biasa kan azan 5 waktu kan. Tapi bila kat sana, you duduk bertahun, tak ada kan sekali pun ada laungan azan di masjid. Takkan ada. And so bila you balik Malaysia, bila cuti, macam ya Allah, sedapnya bunyi yang paling sedap. Dan kalau you dengar laungan azan tu dekat luar negara, kita dah rasa macam menitis air mata. Betapa hebatnya laungan Allahu Akbar. So memang that's why lah, Malaysia tu memang budaya paling best. So itu tadi ya, budaya Malaysia itu memang paling best katanya. Bukan hanya orang Malaysia saja yang cakap ya, orang luar pun mengatakan hal macam itu juga ya. That's why ramai orang juga yang di sini memilih retire dekat sini ya. Menjadikan Malaysia ni my second home ya. Inilah sebab Mak Saleh pakat ramai-ramai pindah duduk Malaysia ya. Sebab orang Malaysia ini penuh adab ya, layan tetamu. Jadi orang sukalah gitu ya. Oke teman-teman, nah tadi itu beberapa videonya ya. Sebenarnya masih banyak lagi videonya kalau kita cari Mak Saleh, Mina Saleh, ataupun orang-orang Korean, Jepun ya, itu mulai mempelajari bahasa Melayu. Tentulah bangga kita kan, bahasa kita digunakan orang lain. Dan yang paling kelakarnya, mereka itu tahu negeri bahasa logat tiap ada negeri di Malaysia ini. Nah itu yang luar biasanya ya. So Sari mau dengar sini tanggapan daripada orang Malaysia ataupun korang ada cerita lainnya, boleh share dong di ruang komen di bawah. Teman-teman, so segini aja video kali ini. Terima kasih telah bersama Sari sampai akhir. So see you on my next video with me, Ting Ting. Bye.